Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua yang beragama Islam, dan ini ialah satu musim yang sangat penting dan yang sangat suci untuk mereka yang beragama Islam. Saya mengucapkan tahniah kepada semua yang beragama Islam yang berpuasa semasa sebulan. Saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua yang berumat Islam. Dan saya juga meminta pemandu-pemandu menjaga keselamatan diri bila mereka memandu di jalan raya. Dan saya juga bernasihat kepada keluarga-keluarga menjaga keselamatan anak-anak mereka semasa mereka main mercun atau bunga api di taman-taman atau di kampung-kampung, sebab kita tidak mahu apa-apa kemalangan seperti kecederaan badan atau rumah-rumah terbakar. Sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua yang beragama Islam, dan saya harap perpaduan di negara ini akan masih kukuh. Dan saya juga mengucapkan kepada semua yang berbilang kaum menyambut raya ini bersama-sama umat Islam. Sekian, terima kasih. Saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua umat Islam dan berhati-hati bila dia balik kampung. Dan selamat Hari Raya. Maaf zahir batin kepada keluarga saya yang berada di kampung Baling Kedah dan juga di Kulim Kedah. Nantikan kepulangan saya pada Hari Raya kedua. Selamat Hari Raya buat Malaysia semua. Selamat Hari Raya kepada warga Malaysia. Semoga selamat sampai dan selamat tiba di destinasi masing-masing. Selamat Hari Raya kepada my family, mak saya, ayah saya dengan kawan-kawan saya semua. Bagi yang balik dah balik kampung ke ataupun yang masih dekat sini, hati-hati dekat jalan kalau nak balik kampung. Ataupun memandu dengan perlahan, lepas tu hati-hati dekat jalan lah. Selamat Hari Raya kepada semua kaum muslimin dan muslimat. Dan kepada yang sedang memandu jalan raya, sila berhati-hati jalan raya. Saya ucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya everybody. Selamat Hari Raya. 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 Selamat Hari Raya.